Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi kita untuk soalan yang ke-13 Iaitu soalan penjelmaan <coughs> Okey, sekarang ni dia suruh kamu nyatakan koordinat image Bagi titik K1 negatif 3 di bawah setiap penjelmaan berikut So dia suruh kamu cari image So pastinya image yang nak dicari So ini adalah objek lah Okey So untuk yang pertama dia kata R kuasa 2 So yang kedua dia kata RP So kedua-duanya ini adalah penjelmaan gabungan Okay so apa-apa apa pun -apa, apa -apa sekalipun kita akan mulakan dengan uh, objek kita lah yang pertama So kita akan tulis uh, K1 negatif 3 untuk permulaan kedua-duanya Okay kita akan tengok sebentar lagi Okay, so kita akan tulis macam ni. Ha, iaitu untuk kedua-duanya. Okay, K objek 1 negatif 3. So, begitu juga dengan nombor 2. Okay, K objek iaitu 1 negatif 3. Kemudian dia mengalami R kuasa 2. Bermaksud ianya adalah R 2 kali. Okay, ha, macam tu. So, dia mengalami R 2 kali. R yang pertama. So, macam mana boleh terhasil jawapan. Sekejap lagi kita tengok. So R yang kedua Macam mana boleh terhasil jawapan So sekejap lagi kita tengok So yang bawah ini dia mengalami RP Ok so apabila dia mengalami RP Bermaksud kita akan dahulukan P sebagai permulaan Ok walaupun dia duduk kat belakang Tapi itu adalah P sebagai permulaan Kemudian dia akan mengalami R So apakah R apakah P So kita tengoklah daripada soalan So R kamu ialah satu pantulan Pantulan pada garis Y sama dengan negatif X. So, P ialah putaran 90 darjah ikut arah jam pada pusat 4 negatif 1. Okey, yang pertama kita nak lakukan R. So, kita kena lukis dahulu bagaimana rupa pantulan Y negatif X ini. Okey. Okey, so untuk garis Y sama dengan negatif X. Apa yang kita kena tahu, yang pertama sebenarnya adalah garisan Y sama dengan X lah. So, macam mana sebenarnya Y sama dengan X ni? So, ianya adalah garisan yang condong. Okey, kedua-duanya adalah garisan yang condong sebenarnya. So, macam mana keadaan Y sama dengan X? Koordinat dia sebenarnya adalah 1, 1, 2, 2, 3, 3 dan seterusnya. So, kalau ikutkan X kamu ini adalah nilai positif. Sebab itulah kalau Y sama dengan X, garisannya akan jadi macam ni ok ha, dan sampai ke atas ni lah so kita boleh tarik dia ke bawah ok ha, so ke bawah itu sekiranya y sama dengan x bermaksud ianya akan menggunakan paksi x positif so dekat sini Soalan kamu ni adalah Y sama dengan negatif X So apabila Y sama dengan negatif X Kita akan menggunakan paksi X negatif Ok So otomatik dia akan jadi Apabila X negatif 1 So Y dia 1 Dia terbalik je sebenarnya So untuk negatif 2 Dia adalah 2 So negatif 3 Dia adalah 3 So apabila negatif 4 So Y nya adalah 4 dan seterusnya lah Ok sebab itulah kalau kamu tengok Y sama dengan negatif X Dia berada di kawasan X negatif Apabila Y sama dengan X Ianya adalah kawasan X positif So garisan ini masih boleh dipanjangkan So dia akan dipanjangkan ke bawah okay. So dia akan jadi macam itulah Inilah sebenarnya garisan Y sama dengan negatif X Okey, so kalau kamu tengok kepada soalan tadi, koordinat kamu adalah objek kamu pada K ok, so dia mengalami R so R ini adalah paksi pantulan pada Y sama dengan negatif X so ini cerminnya ok, so dia mengalami pantulan so kalau ikutkan daripada sini dia akan menghala ke paksi pantulan sebanyak satu kotak so pastinya dia akan pantulkan satu jugalah so dia akan berhenti dekat sini ok, so pada koordinat 3 negatif 1 Okey, ha, sebab itulah kamu dapat 3 negatif 1 dekat sini. Okey, sebab asalnya dia 1 negatif 3, dia pantulkan satu kotak, so dia kembali ke sebelah sana iaitu 3 negatif 1. Okey, dia berhenti dekat sini. Kemudian daripada sini, dia R lagi sekali. So bermaksud daripada sini dia pantul lagi sekali dekat sini kena cermin. So dia akan kembali kepada objek asal iaitu 1 negatif 3. Sebab tu kenapa jawapannya mudah. Okey, kerana dia daripada asal, kemudian dia pantul menjadi di sini. Okey, kemudian dia pantul semula. So, wajibnya dia akan kembali ke tempat asal lah. Okey, maksud so, itulah untuk yang pertama. Okey, untuk yang kedua. K negatif 3, dia mengalami P. So, P ini adalah putaran 90 darjah pada pusat 4 negatif 1. So kita akan tandakan dulu 4 negatif 1 di mana. So dia akan berada di sini. Okey iaitu pusat putarannya. Okey so apa-apa hal ianya mengalami putaran. So kita akan sambungkan di antara objek ke pusat putaran. Okey kita sambungkan objek ke pusat putaran. Selesai. Dan ianya mengalami 90 darjah ikut arah jam. So benda ni, objek ni dia akan berputar 90 darjah ikut arah jam. So kalau ikutkan, objek ni akan bergerak ke atas maupun ke bawah lah. Okay, so kalau kamu mahir dengan arah jam, so seharusnya tidak akan mengelirukan sangat. So putaran arah jam kamu seharusnya ke atas lah. Okay, putaran arah jam kamu seharusnya ke atas. Okey. Ha so putaran arah jam ke atas, So, kamu ambil lah bucu pembaris ni. Okey, ha menandakan 90 darjah, so letaklah betul-betul di atas pusat putaran. Okey, macam tu. Kemudian, ha bagi dia tepat, kemudian garis. Okey. Buatlah. So maksudnya ini adalah putaran objek ni dia berputar ke atas untuk 90 darjah. Okey. Ha, dan seharusnya kalau kamu ikut kepada ukuran, ini ukurannya adalah 2 cm dan seharusnya kamu ukur lagi 2 cm dan itu adalah jawapannya lah di sini. Ok, so seharusnya jawapan kamu ialah 2, 2. Ok, putaran kamu daripada objek 1, negatif 3. Okey, daripada sini 1 negatif 3 dia mengalami putaran 90 darjah so dia akan berhenti pada koordinat 2 2. Okay, so 2-2 kita dah jumpa dekat sini So dia mengalami R lagi sekali So kita akan lukislah semula garisan tadi Garisan Y sama dengan negatif X tadi okay, So daripada sini okay, Dia akan bergerak satu kotak Kemudian dua kotak. So, sampailah dia ke cermin. Okey, ataupun paksi pantulan tadi. So, dia akan memantulkan dua jugalah seharusnya. Okey, ha, seharusnya samalah. So, dia akan berhenti di situ. Okey, untuk pantulannya pada koordinat negatif 2, negatif 2. Okey, negatif 2, negatif 2. Okey, so itu adalah jawapannya lah. Okey, itu sahaja.